Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan pengajian kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian barakah, yang mana dengannya dosa-dosa kita diampunkan dan doa kita dikabulkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Amin ya rabbal alamin. Maka sambungan daripada mana kita berhenti pada minggu yang lepas, berkata Imam Ghazali, namun demikian nafsu amarah ulama su ini selalu membisikkan di telinga mereka bermacam-macam angan-angan, dan membisikkan kepadanya bahawa dia telah banyak menambah jasa di kalangan manusia sehingga dia layak untuk menerima bermacam-macam anugerah daripada Allah. Nafsunya juga mengkhayalkannya bahawa dia adalah lebih baik daripada hamba-hamba Allah yang lain. Al-Imam Ghazali sedang membicarakan tentang ulama usul. Ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Siapakah ini yang dimaksudkan dengan ulama usul? Yang ulama usul adalah mereka-mereka yang menggunakan agama untuk maksud keduniaan dan melaksanakan ibadah untuk mendapatkan sanjungan daripada manusia. Maka tidak ada keikhlasan di dalam amal. Segala-galanya dilakukan untuk mendapatkan kebendaan yang ini di dunia dan juga pujian daripada manusia. Maka Al-Imam Ghazali dia menukilkan hadis Nabi SAW yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, yang mana Nabi SAW mengatakan, ana min ghairi dajjali akhwafu alaikum minad dajjal. Faqila ma huwa ya Rasulullah? Faqala ulama usu. Hadis ini mengatakan Nabi SAW dia lebih takut dengan adanya ulama usul daripada dajjal. Apa sebabnya? Sebab ulama usul berpakaian Islam, maka orang yang ini akan percaya kepada dia dan akan menganggapkan dia membawa ini agama, tetapi di dalamnya dia membawakan kebinasaan yang ini kepada orang awam. Jadi orang awam ini menyangkakan ini adalah alim, tetapi yang ini matlamatnya bukan Allah Subhanahu wa taala, matlamatnya adalah selain Allah. Maka orang ini yang mengikutinya terjerumus yang ini kepada kebinasaan yang ini, seperti mana yang ini dia binasa. Maka Nabi SAW yang ini lebih takut kepada ulama su atas umatnya, sebab kemudaratan dan kesesatan yang ini yang boleh dibawa oleh mereka lebih dahsyat daripada dajjal itu sendiri. Sebab dajjal ini tidak semua orang yang ini akan terpedaya dengan dajjal, walaupun dia punya tipu daya itu sangat hebat. Tapi orang yang beriman ini insya-Allah dia akan selamat daripada dajjal. Nabi SAW mengajar kita baca suratul Kahfi. Begitu juga yakni apabila seseorang itu ada ketakwaan ini kepada Allah, insya-Allah yakni dia akan mengetahui ini adalah dajjal. Ini adalah perkara yang akan menyebabkan kerosakan di dalam agama dan sebagainya. Tetapi ulama su ini berbeza, yakni dia berpakaian yakni pakaian yakni Islam. Berpakaian yakni seorang yakni yang membawa yakni manusia ini kepada Allah, tetapi yakni membawa manusia kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Ghazali dia mengatakan masalahnya adalah dalam nafsu amarah. Ini yang beliau mengatakan di sini. Dia mengatakan namun demikian nafsu amarah ulama su ini selalu membisikkan di telinga mereka bermacam-macam angan-angan. Kita dalam Islam ini subhanallah, Islam mengajarkan kepada kita nafsu manusia ini berbeza-beza. Dalam badan kita ini ada nafsu. Dan daripada ujian Allah Subhanahu wa taala kepada manusia adalah bagaimana dia nak mentarbiah nafsunya. Jadi kita dalam Islam, kita diperintahkan melaksanakan kewajipan-kewajipan seperti melakukan salat dan puasa dan sebagainya.
dalam masa yang sama juga kita ada kewajipan untuk melakukan sesuatu terhadap nafsu kita. Ini dalam Islam kita panggil tazkiyah, tazkiyatun nafs. Dan kita ada banyak ayat Al-Quran. Salah satu daripada ayat yang selalu kita baca dalam salat, surah Asy-Syams, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah sebut ini tentang nafsu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Telah berjaya orang yang melakukan tazkiyah kepada nafsunya. Melakukan tazkiyah. Tazkiyah yang maksudnya memperbaiki. Islam ini membicarakan tentang bagaimana manusia nak memperbaiki nafsunya. Ini adalah perkara yang ajib. Hanya agama Islam yang mengajarkan bahawasanya manusia boleh tarbiyah nafsu. Yang mana manusia kalau tidak ada tarbiyah, kalau ikut hawa nafsunya, dia terjerumus dalam kebinasaan. Inna nafsa la ammaratun bisu. Sebab Allah mengatakan asal nafsu ini dia ammarah. Yani apabila bayi ini dilahirkan, bila dia sudah sampai baligh, asal nafsunya ammarah. Yani nafsu ammarah maksudnya nafsu yang tidak ada tarbiyah sama sekali. Asalnya adalah ammarah. Ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia balik kepada manusia itu sendiri. Sekarang kita ada nafsu dalam diri kita. Bagaimana kita nak melakukan tazkiyah? Bagaimana kita nak tarbiyah? Kadang-kadang kita gunakan perkataan tazkiyah, kadang-kadang kita menggunakan perkataan tarbiyah. Sikit lebih kurang yang sama maknanya. Tetapi apa yang penting adalah bagaimana kita nak mold kita punya nafsu. Dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Mold. Dalam bahasa Melayu mungkin bagaimana kita nak kita nak tarbiyah, yang ini maksudnya nafsu. Jadi ia bukan perkara yang mudah. Kita harus ini memahami bagaimana kita nak melakukan tazkiyah dan melakukan tarbiyah. Dan Nabi SAW dia mengajarkan kepada kita daripada perkara yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, "Walladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim." Yani Nabi SAW mengajarkan kepada umatnya tazkiyah. Jadi asal nafsu manusia ammarah. Apa maksudnya ini ammarah? Ammarah ini, perkataan ammarah ini dia sentiasa apa? Memerintahkan. Sebab asal daripada perkataan amarah. Amarah dalam bahasa Arab ini maksudnya memerintahkan. Ammarah yakni sentiasa memerintahkan. Nafsu ini, nafsu manusia ini, dia sentiasa ada keinginan. Keinginan ini apa? Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Inna nafsa la ammaratun bisu." Nafsu punya keinginan ini dia membawa yakni kepada asu, yakni perkara yang tidak baik. Yakni nafsu manusia dia ada keinginan terhadap wanita-wanita. Betul ke tidak? Yakni kalau lelaki dia ada keinginan dan syahwat ini terhadap ini wanita. Yakni semua orang ini ada ini. Tak kira sama ada dia seorang alim ke, orang awam ke. Kalau dia ini seorang lelaki, maka dia ada syahwat yang terhadap ini wanita. Ini adalah perkara yang biasa. Begitu juga yakni syahwat yakni untuk keduniaan. Sebab Allah mengatakan zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Ini semua adalah perkara yang mana hati manusia cenderung kepadanya. Cenderung yang ini kepada wanita, cenderung kepada kekayaan, cenderung kepada wang, cenderung yang ini kepada emas dan perak, cenderung kepada kenderaan. Allah mengatakan wal khailil musawwamah. Kenderaan ini yang cantik, dan juga cenderung yang ini kepada harta bumi. Wal an'ami wal harth. Begitu juga dengan binatang-binatang yang diternakan. Sebab ini semua mendatangkan kekayaan. Jadi nafsu yang ini manusia cenderung yang ini kepada perkara yang ini tersebut. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menguji manusia untuk yakni melakukan tazkiyah. Nafsu kita ada kecenderungan ini, tetapi bagaimana kita nak curb kita punya nafsu berdasarkan dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada perkara yang boleh kita buat, ada yang tak boleh buat. Islam ini menghalalkan perkahwinan tapi mengharamkan zina.
Jadi bagaimana kita nak paksa kita punya diri jangan melakukan zina, elakkan diri daripada melakukan zina. Begitu juga melihat benda yang haram, bukan saja melakukan zina, tetapi Islam ini syariat kita mengatakan tidak dibolehkan kita melihat kepada aurat wanita yang bukan mahram. Bagaimana yang kita nak memaksa diri kita supaya kita dapat melaksanakan perintah ini? Islam ini memerintahkan kita tidak boleh mengambil harta orang. Kita kalau buat bisnes, kadang-kadang ada can nak tipu orang. Kadang-kadang bila kita jual beli, kita jual barang, orang yang beli ni jahil, dia tidak tahu tentang apa-apa tentang barang ini. Kalau kita nak, kita boleh jack the price 2 kali ganda, dapat profit lebih. Sebab orang ini yang ni tidak mengetahui ini apa-apa. Tetapi Islam ini mengatakan tidak dibolehkan kita menipu orang, tidak dibolehkan kita mengambil yang ni harta orang. Sekarang kalau nafsu kita tidak ada tazkiyah, kita akan fikir dunia, betul ke tidak? Kita akan lihat, ini kalau aku tipu dia, baik-baik aku punya untung $10, dapat $20, lebih $10. $10 yang ni boleh beli nasi ayam, boleh boleh yang ni minum air dan sebagainya, save sikit, bayar duit parking ke apa ke. Jadi kalau kita hanya memikirkan dunia sahaja, kita lupa yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita melakukan perkara yang haram. Jadi kita apabila balik ini kepada syariat Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada kita nak melaksanakannya ataupun tidak melaksanakannya. Ini balik ini kepada sama ada kita ada tazkiyah ke kita tidak ada tazkiyah. Kalau tidak ada tazkiyah, ini amaratun bisu. Kita terjerumus kepada semua apa nafsu kita nak, semua kita buat. Halal ini dan haram ini sudah tidak ada beza lagi. Kita akan melakukan apa yang sedap dirasa. Kita kalau lakukan ini apa yang sedap dirasa oleh hati, seperti ada mana sebagian orang mengatakan, buatlah apa yang hatimu mengatakan, dan lakukanlah yang ini apa yang disenangi oleh dirimu. Ini bahaya ini. Ini menyebabkan kebinasaan. Tapi nampak macam sedap. Dia punya perkata-kata yang ini, kata yang baik, akan tetapi di dalamnya ada bahaya. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan inna nafsala ammaratun bisu. Asal ini nafsu manusia di ammar. Dia memerintahkan kita melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana kita nak mengetahui ini boleh buat ke tak boleh buat? Balik kepada ilmu fikih. Itu sebab ulama kita menekankan kewajipan mempelajari ilmu fikih. Sebab kalau kita tidak ada ilmu fikih, kita pun tak tahu sama ada ini boleh buat ke tak boleh buat. Dan kita melakukan sesuatu menyangkakan ia ketaatan, selepas itu kita dapat tahu rupanya ini maksiat. Kita tak tahu ini riba. Kita menyangkakan ini adalah jual beli, tetapi ternyata yang ini adalah berasaskan yang ini riba dan sebagainya. Jadi ini adalah tahap nafsu manusia yang pertama, ammarah. Apabila seseorang melawan nafsunya dan mengamalkan syariat Allah Subhanahu Wa Taala dan memaksa dirinya melaksanakan perintah Allah zahir dan batin, nafsunya akan naik kepada tingkat yang kedua. Masya Allah, Islam ini mengajarkan kita ini. Betul ke tidak? Siapa yang boleh terangkan nafsu manusia ini ada 7 darajat? Masya Allah, 7 yang ini darajat nafsu manusia. Al-Quran menerangkan. Al-Quran ini mengajarkan kepada kita nafsu manusia ini ada 7 tingkat. Dan kewajipan kita untuk kita tazkiyah daripada tingkat pertama naik kepada tingkat yang kedua, ketiga, keempat, kelima. Dan maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak sampai kepada tingkat yang ketujuh. Tingkat yang kedua adalah nafsu yang dikenali sebagai lawamah. Ini seperti mana Allah mengatakan fala uqsimu bin nafsil lawamah. Apabila manusia mujahadah atas nafsunya, yang pertama ammarah, dan dia melaksanakan ketaatan kepada Allah, dan dia meninggalkan larangan Allah, dan dia kembali kepada Allah dengan istighfar. Kalau dia terjerumus dalam maksiat, maka sekarang yang nafsunya telah jadi baik sikit. Daripada amarah yang ini menjadi lawamah. Ini ada beza sedikit. Lawamah dengan amarah. Amarah ini dia tak boleh kontrol nafsunya. Apa nafsu bisik, khalas yang ini dia buat. Ini bahaya. Tapi lawamah ini pula lain sikit. Nafsunya bisik, dia tahu ini benda salah, dia buat,
tapi lepas ini dia buat, dia akan salahkan dirinya. Kenapalah aku begini? Apa nak jadi dengan aku? Bila ini aku nak taubat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Tapi insya-Allah ini satu hari aku akan taubat ini kepada Allah. Ini lawamah. Yang ni dia cuba untuk elak daripada maksiat. Tetapi setiap kali dia terjerumus ini dalam maksiat, dia akan menyalahkan dirinya. Sebab perkataan lawamah sentiasa menyalahkan. Yang ni aku tidak boleh tipu orang, aku tidak boleh melakukan ini, aku tidak boleh melakukan ini, kenapalah aku begini? Nampak tak? Ada sebagian orang begitu kan? Kita bila berbual dengan dia, dia mengatakan, tolonglah doakan saya sebab saya ni kadang-kadang saya tak tahan. Saya tahu benda ni salah, tapi kadang-kadang saya terjerumus ini di dalamnya. Tapi selepas saya melakukannya, saya berdoa kepada Allah dan saya nak kembali kepada Allah. Kita mengatakan awak ini lawamah. Awak ini jenis lawamah. Biasa orang dengar pun lawamah. Apa ini lawamah? Lawamah ini maksudnya awak sentiasa menyalahkan awak sendiri. Maksudnya ada tingkatan. Dia bukan amarah. Amarah yang ni orang seperti apa? Kita mengatakan awak ni tolonglah taubat kepada Allah SWT. Yang ni banyak ini awak melakukan maksiat begini, apa nak jadi sebagainya. Dia mengatakan, dia pun tak tulis. Dia mengatakan, saya pun tak tahu. Saya pun wallahu alam, yang ni saya lebih yang ni suka yang ni melakukan perbuatan seperti ini. Yang ni maksudnya dia tidak ada apa? Kesal. Dia melakukan maksiat tidak ada kesal. Ini amarah. Tapi kalau dia melakukan maksiat dia ada kesal, ini adalah lawamah. Jadi kalau dia lawamah, maka ada harapan insya-Allah. Tapi kalau dia amarah terus, ini ibarat ini orang yang ni dah sudah apa? Dah lemas dalam laut. Jadi orang yang ni dah lemas, kita nak kena paksa yang ni, nak kena angkat dia. Tapi kalau dia belum lagi lemas, ada harapan yang ni, kita campak apa? Boya. Kita campak boya, dia nak selamat. Dia at least dia akan hope dekat boya. Tapi kalau orang dah lemas dan dia tahu dia nak lemas dan dia nak lemas, ini macam mana? Ini kita campak boya pun dia mengatakan tak payah sudahlah, tak payah boya. Kita mengatakan awak nak lemas. Dia bilang lemas, apa lemas? Lemas macam best saja. Lemas terus. Nampak tak? Ini terjerumus dalam keduniaan terus. Ini terus ini nak kena selamat, nak kena terjun dalam laut, nak kena angkat dia. Susah sikit. Ini dari tingkatan yang kedua adalah lawama. Lepas itu kita ada tingkatan yang ketiga. Masya Allah, kalau kita sampai kepada tingkatan yang ketiga, ini yang kita harapkan juga. Mudah-mudahan sekurang-kurangnya yakni. Sekurang-kurangnya kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan. Jadi lawama kalau dia usahakan atas ketaatan kepada Allah, meninggalkan maksiat, paksa dirinya daripada tidak melakukan maksiat, memaksa dirinya meletak diri dalam majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir, bercampur dengan orang-orang yang baik, ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengamalkan zikir, bacaan ini Al-Quranul Karim, maka dia akan naik ini kepada nafsu yang dikenali sebagai nafsu mutmainnah. Mutmainnah ini adalah nafsu ketenangan. Ketenangan. Apa maksudnya ini ketenangan? Yakni dia lebih cenderung melakukan ketaatan daripada melakukan maksiat. Apabila dia melakukan ketaatan, dia merasai kemanisan dalam ketaatan. Tapi kalau dia terjerumus dalam maksiat, dia rasa yang ini seperti apa? Azab. Yang ini melakukan maksiat ini seperti apa? Azab. Maka dia membawa dirinya kepada kesal. Ini kita mengatakan Masya Allah, ini hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu orang yang diberikan taufik, apabila dia dalam keadaan yang seperti ini, dia dimudahkan oleh Allah melaksanakan ketaatan dan susah dia nak melakukan maksiat. Tapi bukan maksudnya dia tak melakukan maksiat. Kadang-kadang dia terjebak juga dalam maksiat. Tetapi dia lebih cenderung yang ini kepada ketaatan. Ini adalah nafsu yang dikenali sebagai mutmainnah, sebab dia lebih tenang yang ini dengan ketaatan. Dan ini seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Jadi kita lihat Allah mulakan dengan mutmainnah dalam ayat ini, sebab ini adalah orang yang berjaya. Tanda kejayaan seorang manusia adalah apabila dia sampai kepada tahap mutmainnah. Sebab dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala dia membicarakan pertama sekali mutmainnah. Kalau amarah dalam ayat yang lain, inna nafsi la ammaratun bisu, ini adalah kisah Nabi Yusuf AS. Betul ke tidak? Lepas itu yang nafsul ini lawamah juga disebutkan dalam surah Al-Qiyamah. Tetapi nafsul mutmainnah Allah Subhanahu Wa Taala dia address apa kita mengatakan bahasa Melayu, yakni Allah Subhanahu Wa Taala berbicara langsung.
Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Yani kembalilah kamu yani kepada Tuhan kamu, radiyatan mardiyah. Maka selepas ini mutmainnah, kita ada radiyah, lepas itu kita ada mardiyah, lepas itu yani kita ada kamilah. Ini insya-Allah akan sambung yani pada minggu-minggu yang akan datang insya-Allah taala. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memudahkan kita untuk kita melakukan tazkiyah. Dan saya nak akhiri dengan mengatakan, kadang-kadang kita tersilap pandang ini perkara ini. Ini pada hakikatnya jalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tiap-tiap orang Islam wajib memahami perkara ini. Wajib memahami perkara ini. Dan Al-Quran membicarakan. Kita bukan membicarakan tentang sesuatu daripada pembicaraan para ulama sahaja, tetapi kita lihat Al-Quran dengan terang sekali membicarakan tentang bagaimana manusia nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada satu tahap ini kepada tahap yang lain. Maka sebagai seorang Muslim, penting bagi kita untuk kita mempelajari perkara ini, dan lebih penting lagi adalah bagaimana kita nak mengaplikasikannya, sebab ini adalah usaha kita di dunia mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memudahkan usaha ini dan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita di antara hamba-Nya yang diredai dan meredai. Radiyatan mardiyah. Mardiyah lebih tinggi daripada radiyah. Radiyah redha kepada Allah, tetapi mardiyah kita diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wal awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah meredai mereka dan juga mereka diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah maqam ini yang tinggi. Kita harapkan insya-Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم يا سبحانك اللهم وتحياتهم يا سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل